Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'd. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita dapat sama-sama jumpa untuk nyambung pengajian kitab Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan kita masih membicarakan tentang perkara-perkara akidah yang sahih dan ciri-ciri akidah yang sahih. Moga-moga sempena bulan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai lambang ingatan kita, tanda ingatan kita dan cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita menekuni ajaran yang telah baginda tinggalkan, sampaikan, perjuangkan. Ya, tanpa ilmu cinta kita kosong. Tanpa ilmu dan pengetahuan, ya, cinta kita boleh lebur atau kabur. Tapi dengan ilmu dan pengetahuan akan meningkatkan pengenalan dan kecintaan. Kata pepatah Melayu, tak kenal maka tak cinta. Nak datang cinta itu kena kenal. Nak kena kenal itu kena tahu. Jadi proses untuk mengetahui itu kita belajar, hadir majlis ilmu. Ya. Adapun selawat dan seumpamanya itu tambahan fadilat. Tapi yang dituntut betul-betul adalah pelajari syariat yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, sambungan qala muallif rahimahullahu taala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. I'tiqad dan kepercayaan mereka seperti yang tersebut dalam akidah, yakni aqaidul iman atau ilmu tauhid adalah akidah yang sahih. I'tiqad dan kepercayaan mereka, siapa ni mereka ni? Mereka ini merujuk kepada keterangan yang dulu, yang di atas lah, yang bulan lepas kita jumpa, iaitulah mereka yang tidak menyekutukan Allah, mereka yang mentauhidkan Allah dengan tauhid dan keyakinan yang jazam. Yang jazam ini yang pasti dan muktamad. Tidak ada tapi-tapi dan tidak ada goyang atau ragu. Jadi i'tiqad yang tersebut dalam akidah ini atau dalam ilmu tauhid ini adalah akidah yang sahih. Ya, antara yang disebut sebelum ini yang berkaitan dengan akidah itu perkara-perkara yang bersifat sam'iyat, kan? Selain daripada beriman dengan rukun-rukun iman yang 6 itu, termasuk juga perkara-perkara sam'iyat yang lain seperti azab kubur, kan? Seperti syurga neraka, sirat, mizan, haud, ya.
Itu kita tak pernah nampak pun, tapi ada dalam penceritaan dalam Al-Quran dan dalam hadis yang wajib kita percaya, yang wajib kita percaya dan yakin. Itulah akidah yang sahih. Dan mereka tidak menyembah sesuatu yang lain daripada Allah. Mereka tidak menyembah sesuatu yang lain daripada Allah, kecuali mereka hanya menyembah Allah Ta'ala yang Maha Esa dan tidak menyekutukannya Allah dengan yang lain. Inilah perbezaan orang Islam yang beriman. Mereka meyakini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka percaya dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka menyembah Allah Ta'ala. Mereka menjadikan Allah Ta'ala itu maksud, matlub, puncak segala tujuan dan cita-cita. Itu orang Islam yang beriman. Mereka percaya dan mereka beriman dan mereka menyembah Allah Ta'ala, tidak menyembah selainnya. Ini berbeza dengan akidah orang musyrik, berbeza dengan akidah orang yang menyekutukan Allah. Beza. Bezanya macam mana? Bezanya mereka tahu Allah itu sebagai Tuhan pencipta 7 petala langit dan bumi. Allah itu yang menciptakan langit dan bumi. Kalau kamu tanya, wahai Muhammad, akan mereka, siapa yang mencipta langit dan bumi, la yaqulunallah, nescaya mereka mengatakan atau menjawab Allah. Mereka tahu, tetapi mereka tidak menyembah Allah. Mereka tidak menyembah yang mereka tahu. Mereka tidak menyembah apa yang mereka sebut. Mereka menyembah lain daripada apa yang mereka tahu dan apa yang mereka sebutkan. Iaitulah mereka menyembah berhala. Mereka menyembah berhala yang mana mereka lebih yakin kepada berhala itu berbanding Allah Ta'ala sendiri. Gitu. Lalu mereka bikinlah, mereka bina, mereka ukir, mereka buatlah berhala-berhala daripada batu, simen ke, daripada makanan ke, kan? Ada yang buat daripada roti, ada buat daripada kurma, dan sebagainya. Mereka sembah dengan penuh keyakinan dan mengimani sembahan mereka, bukan keyakinan dan mengimani Allah sebagai Tuhan. Ini yang syiriknya. Syirik di situ. Jadi kalau andai kata kita ini beriman kepada Allah, kita ni menyembahnya Allah betul, ya. Tetapi dari sudut kepercayaan dan keyakinan kita bahawa masa depan kita di tangan kita, kitalah yang menentukan berjaya atau gagalnya usaha ataupun masa akan datang. Yakin betul-betul. Ini bahaya. Ini ada sedikit menyerupai akidah orang-orang yang menyekutukan Allah. Sebab apa? Sebab dia sudah ada unsur qadariyah. Akidah i'tiqad qadariyah. Qadariyah ini yakin kepada usaha. Mereka yakin bahawa Allah menciptakan kekuatan kepada makhluk. Kalau kita manusia kepada manusia. Dan dengan kekuatan itu manusia boleh menentukan apa yang dia mahu. Dengan kekuatan itulah
Kalau kekuatan makan, dia boleh makan apa yang dia mau. Itu salah di situ. Ya, jadi hati-hati dalam kita meletakkan keyakinan. Ataupun kita sembah Allah, kita yakin Allah pemberi rezeki, ya. Tapi kadang-kadang kita yakinnya itu kurang, lemah, ya. Sehingga ada keraguan. Kalau andai kata anak aku cuma belajar agama aja, nanti masa depannya macam mana? Ini dah ragu. Kata yakin Allah pemberi rezeki, tapi bila anak belajar agama, takut masa depan tak terjamin. Macam mana boleh terfikir di dalam kepala seorang yang ngaku Islam, yang meyakini Allah Ar-Razzaq, yang pemberi rezeki, kan? Tetapi masih ragu tentang anak. Apatah lagi ragunya itu disandarkan kepada anak yang belajar ilmu agama. Kan kurang ajar itu namanya. Kurang ajar lah tu. Pasal agama tu kaitannya Allah dan Rasul. Tiba-tiba diletakkan keraguan masa depan kepada orang yang betul-betul ikut jalan Allah dan Rasulnya, belajar agama. Ini bahaya. Jadi itu pentingnya kita belajar akidah, supaya kita betul-betul Allah itu kita sembah, kita anggap Tuhan dan tempat maksud kita dan matlub kita. Tak ada lagi dah kita letakkan keyakinan kita kepada makhluk, kepada usaha. Yang ada pada makhluk hanya usaha, ya, sekadar itu. Tapi penentu, ya, hasil atau tidak, berjaya atau gagal, itu Allah yang maha kuasa, yang memberi rezeki, yang memberi nyawa, yang memberi kesihatan, yang memberi kesejahteraan, yang menurunkan hujan, yang memberikan bahagia, yang mendatangkan bahagia, atau sebaliknya. Semua itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita tak boleh kata, "Woi, syirik engkau." Jangan. Ya, jangan. Tak boleh. Bahaya. Ya, kadang-kadang mereka yang mengucapkan demikian, mereka tidak mengetahui. Mereka jahil. Ya, mereka jahil. Jadi kalau jahil itu tak tahu, kena bagi tahu. Tapi masalahnya kadang dahlah tahu jahil, tapi tak nak belajar. Ini jahil 2 kali lipat. Kalau jahil dia belajar cuma belum sampai bab, itu insya-Allah mendapat keampunan dari Allah sebab dia dalam proses, kan? Gitu aja. Jadi akidah yang sahihah ini, tuan-tuan, bukan hanya kita mengiktikadkan Allah itu sebagai Tuhan yang kita sembah dan tidak menyekutukan Allah, tidak menyembah berhala dan sebagainya, tetapi akidah yang sahihah juga kita menyembah Allah, kita mengabdi diri kepada Allah dan meyakini segala-galanya ketentuan itu adalah daripada Allah, qada qadar daripada Allah. Itu, maka qada qadar daripada Allah jangan kita letakkan, ya, kepada usaha sekali-kali. Usaha itu sekadar kita usaha, ya, tuntutan kita usaha syariatnya, kita disuruh berusaha, usaha kerja, cari makan, usaha belajar, cari ilmu, kan, dan apa juga. Tapi hasil dan natijah mesti kita letak kepada Tuhan yang kita sembah, yang kita yakin bahawa dialah segala-galanya. Barulah jadi kita ini betul-betul membesarkan Allah secara total. Gitu. Ya. Sehingga kalau mendapat kejayaan, sehingga kalau berhasil segala cita-cita dan usaha, dia tak melihat dan tak nampak diri, tetapi yang dia nampak adalah anugerah Allah.
Dia takkan ada rasa bangga dan kagum terhadap kelebihan dan keupayaan diri, tapi dia melihat kebesaran Allah Ta'ala, ya, kesucian Allah Ta'ala, maka dia tak putus-putus memuji-muji Allah, mensucikan Allah, mengagung-agungkan Allah Ta'ala bila mendapat kebaikan, kejayaan, kecemerlangan atau cita-cita yang dapat dicapai. Atau bila sebaliknya diuji dengan kesusahan, musibah, ya, dia tetap redha, terima, kerana itu adalah ketentuan daripada Allah. Itu saja, ya. Kerana meyakini bahawa setiap apa yang berlaku itu pasti ada hikmahnya. Gitu. Jadi hidup orang yang berakidah yang sahihah ini tenang, senang hidupnya. Begitu. Jadi itu dia, tuan-tuan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pertama, apa ni? Terbalik pula. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha wajtanibut taghut. Surah An-Nahl ayat 36. Artinya, dan sesungguhnya kami, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, telah mengutus dalam kalangan tiap-tiap umat itu seorang rasul, ya, dengan memerintahkan, menyeru mereka itu rasul, apa yang diseru? An i'budullah, hendaklah kamu semua menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtanibut taghut, dan jauhilah taghut. Apa itu taghut? Syaitan, berhala, dan apa-apa sahaja yang menyesatkan. Apa sahaja yang menyesatkan, ya, yang menyesatkan itu tidak semesti berbentuk, ya, yang menyesatkan itu tidak semesti berjirim. Yang menyesatkan itu bukan benda seperti berhala, ataupun batu-batu hikmah dan seumpamanya yang boleh menyesatkan dengan meletakkan keyakinan kepercayaan kepada itu semua. Tetapi taghut itu juga adalah ideologi, boleh berbentuk ideologi yang menyeleweng, izm, fahaman, kepercayaan yang sesat, yang menjauhkan manusia daripada Allah, yang melonggarkan sendi-sendi agama dalam diri. Itu juga adalah taghut sesat. Seperti fahaman liberal, itu taghut. Fahaman liberal itu taghut. Siapa yang berpegang pada fahaman liberal atau apatah lagi mengaku, ya, liberalis, maka jelas dia adalah penganut taghut sesat. Taghut sesat. Kok sesat? Ya sesatlah. Nak cakap apa lagi? Fatwa pun dah keluar kan. Bolak-balik orang Jawa cakap, bolak-balik dealing ni, ulang-alik diingatkan. Ya, jadi sesuatu apatah lagi ajaran-ajaran sesat yang lain itu semua taghut. Jadi jaga-jaga. Termasuk sekularisme itu kepercayaan yang memisahkan urusan agama dan urusan dunia. Ya, agama suku, dunia suku. Itu juga taghut itu. Itu taghut. Itu adalah izm, fahaman-fahaman yang dibawa oleh penjajah. Sehingga, ya, bila meresap dalam jiwa hati sanubari umat Islam, maka terjadilah apa yang saya sebut tadi. Orang Islam menyembahnya Allah, mengaku bahawa Allah memberi rezeki, tapi masih ragu bila anak ngaji tahfiz, masa depan macam tak terjamin. Masih ragu bila anak belajar ilmu agama, rasa macam mana ya masa depannya.
masih ragu. Kenapa? Sebab yakin dia tak nak mesti ada ilmu akademik. Nak tak nak mesti ada ilmu keduniaan. Ya, ilmu agama ni sepatutnya sekadar fardu ain dia cukuplah. Dia meyakini orang-orang yang mempelajari ilmu akademik, belajar ilmu-ilmu tentang pembangunan, kemahiran dan sebagainya, ini lebih menjamin masa depan. Maka inilah fahaman yang telah ditinggalkan oleh penjajah. Rupa-rupanya tanpa kita sedar. Ya, kita merasakan penjajah British sudah balik, tetapi kita lupa ideologi mereka kita sematkan dalam hati dan guna pakai dan diyakini ianya lebih terpakai dan berkesan. Sebahagian kita begitu. Ini salah. Ya, sebab sebelum kedatangan British dan sebagainya itu, khususnya negara kita, tanah Melayu ini dan bangsa Melayu ini, semuanya beragama Islam, yakin dengan Islam, peraturan undang-undang tubuh negeri semuanya ada undang-undang syariah, tertegaknya hukum hakam syariah. Terus tapi bila datang penjajah, digula-gulakan dengan buat jalan, buat kilang, buat sekolah, kan? Sehingga ada orang yang terus memandang serong kepada institusi pengajian pondok, mengaji tradisional, sekolah-sekolah Arab. Ya, ada. Tak dinafikan sebab arwah guru saya pernah sebut, Ustaz Malik, orang ini cakap Melayu macam orang Arab cakap Melayu. Saking lamanya dia di negara Arab itu. Dan pernah khidmat di Indonesia dan dia hampir dibunuh sebab dianggap pengkhianat bangsa. Kisahnya panjang. Itu dia cerita. Zaman dia dulu, kalau orang ngaji nak tengok, kalau orang yang sekolah orang putih, sangat dipandang tinggi, sangat dipandang hebat, bangga tak kira-kira. Tapi kalau tengok seorang sekali sekolah pondok, dianggap tak ada masa depan. Kenapa? Masa itu penjajah dia masukkan fahaman-fahaman nak maju, nak moden, kena terima pakai pemikiran dan cara mereka. Iaitu apa? Pisahkan agama daripada pentadbiran. Pisahkan institusi agama daripada pengurusan dan pentadbiran negara. Negara orang yang khusus bahagian negara saja. Agama urusan masjid, surau, Pak Imam, Pak Qadi dan sebagainya. Gitu. Kan? Maka akhirnya berpecahlah. Orang Islam satu yang cenderung kepada sistem orang putih, satu cenderung kepada sistem tradisional, ngaji kitab agama. Tu dia sebut, itu zaman dia tu. Sebab dia antara orang yang dikata, saya lah orang yang dihantar ke sekolah orang putih. Kerana apa? Kerana tadi itu. Tapi Allah selamatkan dia. Selamatkan dia apa? Dia keluar, perjalanan ini sangat jauh lah. Dia berdamping dengan ulama. Dia dapat, walaupun dia kerja di jabatan-jabatan hebat, tapi dia dekat dengan ulama. Ini kelebihan dekat dengan ulama. Hatinya terpimpin, tertuntun kepada mengenal Allah dan tahu tentang syariah agama. Sehingga dia berjuang terus, dan datang di Madrasah Al-Akhlaq Islamiyah menyampaikan ilmu, mengajar ilmu agama. Subhanallah. Itu masa ketika itu dia pun dah jalan pun bungkuk-bungkuk dah. Tapi semangat dia mengajar, dia cerita itu. Jadi tuan-tuan, akidah yang sahihah tak ada dekat tepi jalan. Akidah sahihah tak boleh kita wirid tiba-tiba dia datang. Akidah yang sahihah dia takkan datang kalau kita hanya zikir saja tanpa datang ke sini,
tanpa datang ke majlis ilmu yang telah disediakan, dianjurkan oleh pihak masjid. Datanglah tuan-tuan, ya, kesempatan seminggu sekali ke, sebulan sekali ke, jangan tak datang. Itu aja. Itu jalan untuk nak menyelamatkan akidah. Sekalipun kita wiridnya banyak, zikirnya sekali pusing selesai 100, selawatnya ribu-ribuan, tapi ngaji, pengajian tak datang, kuliah tak datang, majlis tausiah tak datang, tazkirah tak datang, pengajian agama tak datang, pengajian berkitab tak datang, ilmu takkan datang. Al ilmu yu'ta la ya'ti. Ilmu itu dia didatangkan, bukan didatang. Dia takkan datang kepada kita. Ilmu tak. Dia, kita kena datang untuk dia mendatangkan diri kepada kita. Gitu. Jadi itulah senjata umat akhir zaman. Ya. Baik. Firman Allah yang seterusnya, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan kami tidak mengutus sebelummu wahai Muhammad seorang rasul pun, melainkan kami wahyukan kepadanya, kepada rasul itu, bahawa sungguhnya tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku. Oleh itu beribadatlah kamu kepadaku, atau sembahlah kamu akan aku. Maknanya apa? Seluruh rasul yang diutus oleh Allah Ta'ala, ya, dia punya slogannya apa? Sembahlah Allah, ya, jangan menyengutukan dia. Itu. Dan semua rasul yang diutus, semua Allah Ta'ala kirimkan bersamanya wahyu. Cumanya kesempurnaan dan kelengkapan wahyu yang diturunkan oleh Allah kepada seluruh rasul-rasul itu, puncak kesempurnaannya turun kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling lengkap. Lengkapnya itu syariat yang ditinggalkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai akhir zaman. Sama ada zaman itu zaman kuno atau zaman itu zaman modern, sama ada zaman itu zaman belum ada tamadun, atau zaman yang sudah ada tamadun, atau zaman yang serba canggih, syariat yang ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap relevan, tetap sesuai dan terpakai sampai kiamat. Jadi yang disebutkan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin itu tidak aku utuskan kau wahai Muhammad melainkan rahmat bagi seluruh alam, yaitu maksud rahmat di situ solusi kepada setiap keperluan hidup manusia khususnya dan makhluk lain amnya. Jadi syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, agama Islam itulah solusinya. Ya, menghadapi bagaimana nak menghadapi kehidupan zaman moden ini, ya, agama Islam itulah solusinya. Ya. Nak menghadapi kehidupan serba canggih, iya, syariat Islam jugalah, ya, sebagai jalannya. Nak menghadapi ujian-ujian, cabaran-cabaran, keruwetan, keserabutan dengan berbagai-bagai masalah, ujian dan apa juga yang dihadapi, sama ada daripada zaman tak canggih sampai zaman canggih, zaman tak bertamadun sampai zaman yang bertamadun, tetap Al-Quran dan Sunnah, syariah Islamiyah itulah sebagai solusi. Oleh sebab itu, ya, sebagai ini sempena sikitlah Maulid Rasul, sikit aja, ya. Kalau andai kata kita meyakini Allah Tuhan yang Maha Esa,
Rasulullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Rasulullah. Meninggalkan syariat, meninggalkan Al-Quran dan Sunnah sesuai untuk sampai akhir zaman, maka jangan pernah sekalipun kita merasa ada sesuatu syariat Islam yang tidak berapa sesuai untuk dilaksanakan di zaman moden ini. Siapa yang merasakan demikian, cacat keimanan dia terhadap iman kepada Al-Quran. Yang mana beriman kepada Al-Quran itu salah satu daripada rukun iman yang 6. Karena Al-Quran itu adalah manual agama Islam, manualnya umat Islam. Gitu. Oleh sebab itu, kalau ditanya kenapa umat Islam kok macam ini ya, kok nampak macam tak berapa maju, tengok syariat Islam setakat mana yang dilaksanakan dan ditegakkan. Kenyataannya, bila ada usaha untuk memartabatkan syariat Islam, pasti ada juga orang Islam yang bersama-sama kafir, menghalang dan komplain dan komen. Bila ada usaha untuk memartabatkan, tak apa susah-susah, mahkamah syariah aja. Ya, memang ada semangat diperjuangkan. Tapi dalam masa yang sama, ada tak orang Islam juga sebahagiannya yang suaranya seiring dengan suara orang-orang kafir menentang dan membantah. Jadi fikir-fikirkan, tuan-tuan, kalau belon itu anginnya tak penuh, dia tak bulat, nak terbang pun tak tinggi. Tengok belon udara tu, yang boleh terbang tinggi itu kan. Kalau gas yang dilepaskan api itu, kalau tak penuh, dia tak terbang tinggi. Dia kena betul-betul penuh, baru boleh terbang tinggi. Dan kita pun pergilah bersama belon itu. Lalu kita boleh melihat pemandangan yang indah-indah di bawah belon itu. Tengok, kita boleh tengok dunia, kita boleh tengok bumi. Wah, lebih indah. Yang orang bawah tak nampak, kita boleh nampak. Semua kita nampak awan, pemandangan di langit, pemandangan di laut, pemandangan di bumi. Hebat kita. Kita rasa kitalah beruntung. Kenapa? Kita berada di tempat yang tinggi, melihat semua keindahan ini. Begitulah syariah Islam, selagi tidak bulat penuh perlaksanaannya, usahanya, dukungannya, maka selama itu tidak tinggilah dan tak termartabatlah apapun bangsa yang menganut agama Islam. Kalau nak umat bangsa Melayu, Jawa termasuk sekali lah. Macam saya ni. Serumpun ini. Kalau nak terbela marwah, tinggi marwah, dipandang tinggi, bukan letakkan, sandarkan pada bangsanya. Kalau bangsa, sudah pasti bangsa Arab lebih layak, karena Al-Quran daripada bahasa Arab. Tetapi kalau kita nak tinggi, betul-betul mulia, disegani, digeruni, maka umat Islam mestilah penuhkan umat Islam ini dari semua aspek kehidupan itu dengan syariat Islam yang terlaksana dan dilaksanakan, dijaga dan dipelihara dan dipertahankan. Gitu. Mana suara yang celupar, seluwen je, ter gitu aja. Ya, mana suara yang nakal-nakal tu, bukan dijentik, seluwen tek. Itu bahasa apa? Bahasa mubalaghah. Ter gitu aja. Kan? Gitu. Barulah termartabat. Kan? Kita nak ketinggian tapi tak bersusah payah, tak nak bersusah payah mempertahan, memperjuangkan dan bersama-sama orang yang memperjuangkan syariat secara total. Tarjun man talaba uluwan bi ghairi kadin sayudrikuha idzan syaba ghurabun. Ini syair Arab lah.
Kan? Ada satu syair Arab tapi versi Melayu. Ya, wal padang pasiru. Itu Arab juga. Ya, tapi ini man talaba uluwan bi ghairi kadin sayudrikuha idza syaba ghurabun. Siapa-siapa pun yang menuntut atau mencari ketinggian, kemuliaan, ya, bi ghairi kadin, tanpa bersusah payah, maka sayudrikuha, dia akan memperolehi ketinggian itu bila idzan syabah ghurabun, apabila gagak beruban. Faham tak? Macam bela je. Tuan-tuan pernah nampak gagak beruban tak? Jangankan banyak, dekat batuk, dekat apa ni, kepala ni, dekat apa di batuk, dahi. Dekat dahi dia tu ada tak yang beruban? Paling-paling botak adalah, tapi beruban tak ada. Jadi ya, kalau tak ada bersusah payah memartabatkan, meninggikan, memperjuangkan secara sepenuh-penuhnya, ya, seolah-olah kamu akan dapat capai cita-cita itu bila gagak beruban putih. Tunggulah. Tunggulah gagak tu beruban putih. Beruban atau tidak? Tengok tingginya orang Arab punya sastra. Mana takkan dapat lah. Mustahil lah apa ada gagak beruban putih. Ya. Kalau manusia adalah, saya pun dah beruban. Janggut pun dah beruban dah ni. Tak boleh nak kontrol maco dah. Kan? Gitu. Baik. Yang ketiga, firman Allah Subhanahu wa taala. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Alla ta'budu illa Allah innani lakum minhu nadhirun wa bashir. Al-Quran sebuah kitab yang tersusun ayat-ayatnya. Al-Quran ini tersusun ayatnya, indah dengan tetap teguh. Nah, kemudian dijelaskan pula kandungannya satu persatu. yakni susunan dan penjelasan itu adalah dari sisi Allah Subhanahu wa taala yang sangat-sangat bijaksana. Lagi amat mendalam pengetahuannya. Al-Quran yang demikian sifatnya diturunkan oleh Allah supaya janganlah kamu menyembah sesuatu pun melainkan Allah. Gitu. Katakanlah olehmu wahai Muhammad, sesungguhnya aku diutus oleh Allah kepada kamu sebagai pemberi amaran, nadhirun. Amaran tadi kepada orang-orang yang engkar, orang-orang kafir, orang-orang fasik, dan pembawa berita yang menggembirakan, yaitu kepada orang-orang yang beriman. Jadi Quran itu sangat tersusun rapi, indah ungkapannya, indah susunan ayat dan surahnya, ya, semua ada kaitan antara satu sama lain, ya, tidak bertabur-tabur, tidak tentu hala ataupun orang Jawa cakap ngawur. Tak ada yang ngawur, semuanya jelas, mudah difahami, ya. Sehingga orang-orang kafir dia baca Quran, dia baca terjemahannya dalam bahasa mereka, ya, mereka tertarik dengan Islam. Sayyidina Umar yang mula-mula perancangan itu nak membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila dengar kalimah Quran disebut Taha, terus menggeletar tangannya yang asalnya memegang pedang tadi itu. Itu menggeletar. Tunduk keegoannya, amarahnya luntur dan lebur, yang tinggal kegerunan dan takut. Rasa minat mendalam
sehingga dipaksakan adik perempuannya itu ditampar peleng kerana tak ngaku, ya. Akhirnya ditunjukkan jugalah selepas kena penampar abangnya itu, ya, Al-Quran tu, mushaf yang ditulis, yang dibaca tadi itu. Sebab apa? Lembut hatinya, lemah. Itu Al-Quran. Tak ada seorang pun yang mampu meniru Al-Quran. Tengok kisah apa tuan-tuan? Ni Musailamatul Kadzab nak menyaingi Al-Quran, nak kononnya dia nak menandingi Al-Quran. Dia buat ayat. Ayat itu ayat tentang apa? Selepas turun Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil, sampai akhir, ya. Oh, dia pun buat ayat juga. Konon-kononnya dia nak tunjukkan bahawa ayat Quran itu ciptaan Muhammad, ya. Aku pun boleh reka. Dia pun buat. Apa yang dia buat? Al-filu mal-fil wa ma adraka mal-fil lahu khurtumun tawil wa dhailul qasir. Bila disuruh, ya, orang untuk menyaingi Al-Quran ini, pasal dah nampak lihat orang-orang Arab Quraisy ini sudah mula tertarik dengan, ya, agama ini dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini. Musailamah lah yang menyambutnya. Dibuat ayat tu. Apa maksudnya? Al-filu mal-fil, gajah. Apa itu gajah? Wa ma adraka mal-fil. Apa yang ada pada gajah tu? Lahu khurtumun tawil. Dia ada belalai yang panjang. Wa dhailul qasir, dan bontot yang pendek. Bontot. Ekor yang pendek. Bontot tu bahasa Jawa, tuan-tuan, maaf. Ya. Jawa tempat saya, tak tahulah Jawa sini. Kalau Jawa tempat saya tu, ekor tu orang sebut buntut. Ketok buntut weh. Kan? Ya, itu petua kata kalau itu dulu nak siang ikan kutuk, ikan kutuk kan, ikan apa? Haruan. Ketok buntut tel. Itu biar dia lemah katanya. Wallahu alam, itu dulu. Sekarang dah tak mancing kutuk dah. Zaman budak-budak dulu, tengok aje lah sekarang. Kan? Tengok ayat dia cuba nak terangkan. Tapi apa yang ada pada apa ayat yang disebut? Semua tahu, tak payah disebut pun orang semua tahu. Tak payah dibuat al-filu mal-fil, orang tahu. Beza dengan alam tara kaifa. Alam tara kaifa itu satu ayat, satu surah yang mana ayat-ayatnya menceritakan tentang sejarah yang betul-betul terjadi dan berlaku, disusun mengikut ayat yang indah, yang melemahkan pemikiran dan hati yang angkuh dari kalangan Arab Quraisy. Kalah dia. Ini bukan rekaan Muhammad ini. Kalau rekaan Muhammad, ya, tak nampak Nabi Muhammad ni sekolah. Kalau nak dikira, tengok ni orang, semua orang besar-besar ni, orang dewasa, orang lama-lama ni, senior, ini hebat-hebat, tapi pun tak boleh menyaingi. Itu kalau cerita tu kayak satu panjang lah tu, alam tara kaifa tu, kan. Tapi nak bagi tahu hebat sempurnanya Al-Quran itu, susun begitu, ya. Tak boleh ditandingi dan tak boleh nak diubah-ubah, nak dibuang, tak boleh. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahfizun. Sungguhnya kami turunkan Al-Quran, zikra itu yakni Al-Quran, dan kamilah yang menjaganya. Oleh sebab itu pernah beberapa tahun yang lalu, Quran ada satu mushaf cetakan yang dibuang huruf ke kalimah tu dan berubah makna. Dapat detect siapa dia? Para hufaz Quran, orang-orang hafiz Quran. Tu tuan-tuan, nampak macam tu tuan-tuan. Nampak hafiz ini macam dia cuma ngaji Quran je, apa Quran. Tapi tuan-tuan, kalau kita tak jaga, tak muliakan orang-orang hafiz Quran tuan-tuan, siapa nak jaga salah kau betulnya Quran yang kita baca ni tuan-tuan?
Saya ke ulama ke ustaz ke pakai serban tak pakai serban ke jubah apa tuan-tuan yang orang-orang yang soleh ke macam mana ya, tapi tak ada ilmu tentang menjaga Al-Quran, tak ada hafiz yang nak cek Quran tu. Kita pun baca jelah kan. Macam tadi al-filu mal-fil wa ma adraka mal-fil, kalau dengan lagunya taranumnya macam best lah. Lahu khurtumun tawil. Contoh. Wa zailul qasir. Macam. Padahal ayat yang direka cipta oleh Musailamatul Kadzab, kita pun baca dengan taranum. Yang dengar pun pening. Ini ayat apa? Kok pelik? Orang ngelaur kabeh. Ya itu tuan-tuan. Itu bukti Allah jaga. Jadi tuan-tuan, jangan pandang rendah orang-orang hafiz Quran. Ya, peranan mereka sangat besar. Ya. Sahabat-sahabat yang hafiz Quran, baik itu saya dalam grup, saya bukan hafiz Quran tapi barokah mudir-mudir yang hafiz Quran itu, sekolah-sekolah tahfiz Quran di seluruh Selangor ada lebih kurang 400 lebih, ya 400 lebih. Itu bagi tahu, dia dapat detect. Tuan-tuan, saudara-saudara semua ahli grup semua, ini kita dapat kenal pasti satu cetakan Quran ini yang berubah nih, yang diubah. Detikah tengok. Coba ambil tindakan, bagi tahu, laporkan pada KDN dan apa sebagainya. Tengok tuan-tuan, cepat, pantas saja. Dan terus, akhirnya kesannya apa? Cetakan itu tak diteruskan, dihapuskan. Itu urusan KDN lah, cek dari mana sumbernya itu. Maka ibadah orang-orang macam kita ni selamat tak tuan-tuan daripada tipu daya? Selamat. Peranan siapa? Orang-orang hafiz Quran. Tu tuan-tuan. Ya, jadi mudah-mudahan sekolah-sekolah tahfiz Quran di seluruh negeri Selangor khususnya ini tidak ada yang ditutup dan tidak ada yang tutup. Mudah-mudahan terus terpelihara dan terjaga, melahirkan pelajar-pelajar tahfiz yang menjaga Al-Quran, yang mana mereka ini besok akan memakaikan tanjak pula mahkota kedua ibu bapanya di syurga besok. Dan sudah tidak ada lagi istilah nanti kalau belajar tahfiz masa depannya macam mana. Tak ada dah ya. Ada dah. Ya, kita dah ngaji tauhid. Tak ada lagi meletakkan keraguan. Kenapa? Quran itu Allah turunkan, Allah jaga. Masa kan orang yang hafal Quran Allah tak jaga? Gitu loh. Ya. Yakin Allah jaga, insya-Allah. Ya. Yakin aja. Firman-firman Allah Ta'ala tersebut menjelaskan, itu kita akan sambung pada akan datang insyaAllah. Wallahu a'lamu bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma inna nasta'udzinuka ma 'allamtana fardudhu ilana 'inda hajatina ilaihi wa la tunsina rabbal alamin. Walhamdulillah.